Thank you.
Mau dipas lagi ya. Haleluya. Haleluya.
来万来东，阿利路亚！哇，这个工爪漂亮，阿利路亚，阿利路亚，阿利路亚，阿利路亚！我把你们传统服回来，他们传统很漂亮。哎呀！Thank you, thank you. Ayo, Mbak, Taiwan ayo. Ayo, pendeta. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo.
Terima kasih. Seterusnya kitab-kitab yang lain itu adalah kata jamak. Karena orang-orang mati
akan dihakimi menurut perbuatan mereka, seperti yang tertulis dalam kitab-kitab itu. Kitab di sini adalah kata jamak. Kitab-kitab itu dalam kata jamak ini, ini ditujukan kepada segala perbuatan yang dilakukan oleh manusia. 人活着的时候，他所做的一切都被记载在这个纸上。 Selagi manusia masih hidup, segala perbuatan mereka akan tercatat di dalam kitab ini. 在末日的时候，要凭着这些案卷所记载的来去定我们有罪或是无罪。 Pada hari penghakiman, berdasarkan kitab-kitab ini akan menghakimi sama. 能够属乎我们的神，神又使我们成为国民，做他父神的子嗣。 当愿荣耀、颂赞、智慧、感谢、尊贵、权柄、大能都归于我们的神，直到永永远远。阿门。 Thank you.
Yeah.
Haleluya. Thank you.
现在我们也享用石磨顿教会，他们接待我们这么多的水果，各式各样的水果都有，感谢主，神的恩典，感谢主。哇，哦，哇哒哒哒哒哒，哇，什么都有，哇，无奇不有，哇，感谢主，哦，哈利路亚，哈利路亚，感谢主，哦，非常的丰富，非常的丰富，哦，哦，感谢主，哇，哇哒哒，哦，我们的古拉说的尼尼，哈利路亚。Terima kasih, syukur kepada Tuhan. Terima kasih. Wah, mungkin ini yang susah.在这地方用晚餐，我们今天晚上要吃的菜就是这么多的菜，可以、有这么多的菜。今天晚餐非常的丰富，什么菜都有。传道，传道开了，开打了，开打了，传道开了。好，这边这边再下，拿上来，拿上来，拿上来。哦，榴莲，榴莲开了，榴莲，哇，好美啊，好美，好美，好美，好美。Hai, bapak lupa lo, titis-titis palu saya ini. Masak dia. Action. Masak dia. Oh, tiga. Oh. Barulah, kau bisa mahal dia. Kakak, ini minta putih saya, dan ada pokok gambar ya. Ada pilihan itu ada tali saya sih kita campur. Yang mana dia? Kebakun ni, eh? Kebakun. Kebakun lah kita masuk. Ingat saya kalau mau jatuh nanti orang bagus. Buat saja, kasih kata-kata enggak. Ya. Ya. Oh. Yang lama dikewa tinggal sama orang. Iya. Oh, berapa lama bikin susu semua? Kasih bikin. Itu ada kentang. Apa susu? Apa itu? Kentang susu. Oke. Terus.
这个是椰子，椰子。对对对对。椰子的那个玫瑰。拜你，咖啡咖啡你。别拿我做木奈呀，做了咱们拜。阿里来喏，阿里龙啊，你做班的，有阿里龙啊，这样你才有。阿里龙啊，打打打，阿里龙啊。好神奇哦！妈，这个酸。Kamu buat demo lah bagi yang makan demo? Asal saya minah udah ya. Kan ke apa rai itu ngah? Midahu. Ya, kalau pasti kena kena walaupun. Oh, 来这边帮忙哦，是哦，感谢姐辛苦了呢，会注意。不用客气，多林马卡西。还有。来的。哇。哦。咦。这是什么鱼？什么鱼？哇，好大只！这边好多，好大只，嗯，鱼，螃蟹，嗯，螃蟹的，螃蟹的鱼，螃蟹的鱼，哈哈哈哈哈哈！阿母啊，yang paling top tu adalah api lah. Thank you.
战利品呢、啊。战利品啊。哇，好漂亮的风景啊，红树林。今天我们在沙巴。哇，陈杰远弟兄，你汉之士，我的当夜之士。哇心里心的路，阿门。耶，水呀，耶，阿弥陀来过耶。呀呀呀呀呀呀呀！呀，对好美的，好美的。交叉的地方，红树林。哎，哎，阿哥，啥时候跟侬来的？搞不弄阿牌的呢？哇，猴子！你想真的困难？猴子！阿德，养了三路啊！不会跳到船上哈、哦？他们也不想跳到船上。Terima kasih.